Hello everyone, Assalamualaikum. Ha, SEM dah dekat ni. Ada lagi tak yang keliru di antara cation dan anion? Ion ialah atom atau molekul yang bercas. Cation ialah ion yang bercas positif disebabkan oleh kehilangan elektron. Manakala anion pula ialah ion yang bercas negatif disebabkan oleh penerimaan elektron. Nak tahu tak apakah contoh anion dan cation? Stay tuned! Neutron mempunyai 11 bilangan proton. Ini bermakna neutron mempunyai 11 elektron. Petala pertama boleh memuatkan 2 elektron. Petala kedua dan ketiga boleh memuatkan 8 elektron. Ini bermakna neutron mempunyai 1 elektron valen. Untuk mencapai keadaan yang stabil, neutron perlu mendermakan 1 elektron. Apabila neutron mendermakan 1 elektron, neutron akan bercas positif. Magnesium mempunyai 12 bilangan proton, menjadikan magnesium mempunyai 12 elektron. Ini bermakna magnesium mempunyai 2 elektron valence. Untuk menjadikan magnesium stabil, magnesium perlu menermakan 2 elektron. Apabila magnesium menermakan 2 elektron, magnesium akan bercas 2 positif. Untuk klorin, klorin mempunyai 17 proton. Ini bermakna klorin mempunyai 17 elektron. Oleh itu, klorin mempunyai 7 elektron valence. Untuk mencapai keadaan yang stabil, klorin perlu menerima 1 elektron untuk menjadikan petala luar 8 elektron. Jadi, apabila klorin menerima 1 elektron, klorin akan bercas negatif. Okay, untuk oksigen, oksigen mempunyai 8 proton, bermakna 8 elektron. Oleh itu, oksigen mempunyai 6 elektron valen. Untuk menjadikan petala luar oksigen 8 keadaan yang stabil, oksigen perlu menerima 2 elektron. Apabila oksigen menerima 2 elektron, oksigen akan bercas 2 negatif.